Dali bandal bijak namanya bandal bijak. Bandal mas bandal. Maci bandel hari ini deh. Cuma tadi segini. Ingatkan zaman aku nak kata nama. Bandel again. Rutet cingir. Tal de, nukang gak suasnya bang, ni sakma. Bandel bibuk kaping ni. Komen dah bijak orang. Cek nak, gua mesti cek kau. Air nangka. Nana Kenal bijak sama dia. Pura semua ya, udah pura bijak. Menjok pura bijak. Jogenok. Kalau jogenok. Jago lagi pun video saya masih ketagihan. Misi gua sekarang kena betul lah. Bye bye.